keputusan bahawa kerajaan menarik balik tuntutan royalty petroleum ke atas defendant, ya, iaitu Petronas dan Kerajaan Malaysia. Penarikan balik terhadap mahkamah ini di High Court in Melaya ataupun Mahkamah Tinggi Melaya yang telah bermula daripada 2011 lagi, kita tarik balik ini kerana kita amat yakin. Amat yakin dengan ketetapan yang telah dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam mesyuarat jawatankuasa kewangan negara, bahawa Kerajaan Persekutuan akan memasukkan pinjaman Wan, program Wan Ehsan, memasukkan program Wan Ehsan, dan bayaran tunai petroleum akan disalurkan secara terus kepada Kerajaan Negeri Kelantan dan Terengganu tanpa mengambil kira status negeri-negeri tersebut yang dikuasai oleh pembangkang. Tindakan akan diambil oleh kerajaan akan menghantar tarik balik ini secara resmi oleh pihak kerajaan kepada pihak mahkamah.